Dan kita dapati bahawa salah satu perkara yang menyebabkan kegagalan pematuhan adalah kerana undang-undangnya dari segi hukumannya begitu rendah. Setakat hari ini, kerana Akta 342 menetapkan kompaun hanya RM1,000. Jadi ramai yang menganggap RM1,000 itu terlalu rendah mungkin bagi syarikat-syarikat perniagaan. Sebab itulah kesalahan engkar SOP, kita selalu sebut kelab malam, pusat hiburan malam, operasi perniagaan yang beroperasi lebih masa dan sebagainya, kerana bagi syarikat-syarikat ini RM1,000 adalah terlalu rendah. Kita pernah menyaman satu syarikat, memberi kompaun satu syarikat yang melanggar SOP yang menyebabkan pekerja kilang mereka sebahagian besarnya didapati positif, ramai yang didapati positif, sehingga kita tutup kilang tersebut. Dan ramai rakyat yang marah kepada kita kerana denda hanyalah RM1,000. Tetapi ini adalah tidak dapat dielakkan kerana Akta telah pun menetapkan 342 menetapkan RM1,000 sahaja denda. Walaupun di dalam sewaktu darurat ini kita boleh meminda dan menambahkan lagi hukuman ini. Boleh menambahkan dividen boleh menambahkan lagi compound yang kita kenakan ini. Jadi kita telah minta pada pihak peguam negara untuk melihat perkara ini. Yang pertamanya, denda kepada individu boleh ditambah kepada maksimum. Yang kedua, denda kepada syarikat, compound kepada syarikat mungkin boleh ditambah. Sekarang RM1,000, mungkin kita boleh tambah maksimum RM100,000 sekalipun. Penjara mungkin boleh ditambah lagi. Boleh ditambah dengan jangka masa yang lebih panjang. Dan kita boleh menggubal ordinan ini bagi kita memastikan rakyat patuh pada SOP, terutamanya yang melibatkan syarikat-syarikat besar yang biasanya bagi mereka tidak ada masalah untuk membayar RM1,000 ini. Jadi saya, insyaAllah, saya percaya Jabatan Peguam Negara akan melihat perkara ini. Kalau perkara ini diluluskan, kita akan menguatkuasakan dengan segera. Dan compound boleh dikenakan di lapangan. Jadi saya harap semua rakyat patuhlah kepada SOP, semua syarikat patuh kepada SOP tanpa perlu menunggu tindakan daripada pihak berkuasa. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup, semuanya kini dalam Buletin TV3. Dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.